salam dan salam sejahtera dan kita masih lagi berkisar ya dengan isu panas yang membabitkan sebuah video yang menular baru-baru ini ya yang membabitkan ketua pengarah Jekom iaitu Datuk Agus dan juga Wahaf dan hari ini kita lihat ya kenyataan dikeluarkan oleh ketua polis negara ya yang menyatakan bahawa pihak polis akan mengambil keterangan ya berdasarkan maklumat daripada uh, ketua pengarah Jekom ya terhadap uh, Mr Hash ya dan mereka kata akan memanggil Mr Hash Uh, ini menjadi satu tanda tanya kepada rakyat ya yang mana rakyat di luar sana memikirkan siapa dia Mr H ini dan yang kedua saya lihat pihak polis juga menyatakan bahawa di sini uh, penolong ya pegawai di JCOMnya iaitu Abdul Wahab ya belum lagi uh, membuat laporan ya berkenaan dengan baru-baru ini uh, beliau menyatakan bahawa uh, tidak bersedia untuk membuat laporan polis kerana faktor uh, ancaman keselamatan So di sini pihak polis menyatakan bahawa kita minta dia segera untuk uh, tampil dan membantu siasatan dan sebahagian lagi yang kita tahu baru-baru ini ya uh, apabila uh, Datuk Agus uh, membuat laporan polis yang mana berlaku satu kebocoran salinan laporan polis yang dibuat oleh Dato Agus ya menular di media sosial. Ini pada saya juga menjadi satu kebimbangan ya kepada kita rakyat apabila benda yang sepatutnya rahsia tiba-tiba terbocor dekat media sosial dan menjadi tontonan umum. Apa yang saya lihat daripada isu apabila polis memanggil Mr Hasni ya dalam waktu terdekat ya rakyat pasti tertanya-tanya ya siapa Mr ni. Uh, saya melihat daripada satu sisi ya berkenaan dengan isu uh, Mr Hash ini ya yang mana uh, kita tahu Datuk Agus adalah ketua pengarah di Jecom itu dan uh, kita tahu pula uh, Abdul Wahab ini uh, membuat uh, video itu untuk diberikan kepada Mr Hash dengan uh, satu janji yang melibatkan jawatan yang melibatkan kenaikan pangkat yang kita dengar daripada mulut uh, Abdul Wahab berkenaan dengan isu ini so kita lihat ya daripada sisi ini, Mr Hess ini adalah orang yang sangat berpengaruh, mungkin lebih hebat daripada ketua pengarah JCOM. Karena yang kita tahu dalam JCOM itu yang berpengaruh adalah ketua pengarahnya, orang yang paling tinggi. Tetapi kenapa ada pula Mr Hess ini? Mr Hess ini siapa? Kenapa Mr Hess ini yang kontrol JCOM? Dan dalam isu ini Wahab dan juga Mr Hess ini, kalau menurut saya. Wahab ini saya dengar dia adalah uh, ahli parti keadilan rakyat. Saya harap kalau betul perkara ini uh, parti keadilan rakyat harus memecat uh, Abdul Wahab ini serta merta dan tidak boleh orang seperti ini berada dalam komponen parti. Kerana orang seperti ini uh, senang dijual beli dan akhirnya boleh memperak perandakan uh, rahsia-rahsia yang ada melibatkan parti, melibatkan mungkin kepimpinan politik yang tidak memberi faedah. Contoh apa yang berlaku dengan uh, Datuk Agus ini, jika perkara inilah dia cuba buat pula dengan pemimpin lain dan akhirnya perkara itu tak betul dan video ini telah pun disunting dan sebagainya tadi edit. Dia akan menyusahkan orang lain. Jadi orang seperti uh, Abdul Wahab ni ya, kalau di medan peperangan ya, uh, boleh saja ditembak atas kepala ni dinamakan sebagai pengkhianat. Dan pada saya dia ni adalah pengkhianat kepada negara sekarang ini. Gitu juga dengan Mr. Hash ini. Mr. Hash ini kalau dia penjawat awam ya. Kalau kita lihat daripada sisinya, kalau betul Mr. Hash yang mengarahkan perkara ini dan dia penjawat awam, saya rasa Mr. Hash ini bukan saja kita pecat, tetapi jangan bagi pencen, jangan bagi apa-apa kepada orang bernama Mr. Hash ini. Dia ini patut juga dibuang negara pun boleh kerana mengkhianat kepada negara. Jekom itu adalah satu badan yang berada di bawah jabatan Perdana Menteri dan kita sekarang ni seolah-olah dikianat oleh puak-puak yang bernama Mr. Hes ni. Kalau ya, orang seperti uh, Abdul Wahab ini boleh diarahkan seperti itu, boleh dicucuk hidung, saya percaya ramai lagi orang dalam Jekom, ramai lagi penjawat-penjawat awam yang lain dipengaruhi dengan individu yang bernama Hesh ini. Ini adalah satu yang uh, pada saya sangat menjijikkan dalam uh, pengkhianatan awam yang akan dilihat oleh rakyat sebagai... Hilang kepercayaan kepada penjawat awam. Jadi perkara ini harus diambil tindakan segera lah. Yang terakhir ini. Yang kita tahu ya. Melibatkan isu uh, mereka yang sebar ini. Saya lihat uh, kenyataan daripada uh, Dato' Agus. Apabila Raja Petra yang uh, keluarkan di TikTok dia. Begitu juga kita lihat Badut pun keluarkan di TikTok dia. Dan akhirnya saya lihat di Facebook Badut uh, pada hari ini ya. Sudah dipadam. Tak tahu siapa yang padam tetapi saya tak tahu bagaimana pula yang di TikTok Raja Petra yang dibuat laporan polis terhadapnya oleh Dato' Agus ini perkara-perkara seperti ini maklumat palsu pada saya belum lagi disiasat dan kita belum tahu kita dah buat sebaran ini sangat tidak baik sebab itu saya tidak pernah sampai hari ini pun menyebar video itu walaupun saya juga ada dihantar pada saya video itu tetapi saya tidak mahu menyebarkan daripada awal kita jangan ambil langkah sebagai pemain media untuk kita mencari pengaruh dengan menyebarkan benda yang tidak tahu kesahihannya. yang paling saya sedih ya berkenaan dengan satu perkara yang disebut oleh Ketua Polis Negara tadi apabila polis turut ya menjalankan siasatan berhubung dengan kebocoran salinan laporan polis yang mana kita tahu ya menular di media sosial ya laporan polis yang dibuat oleh Dato Agus ini ya. Ini juga satu perkara yang tidak baik ya. Macam mana satu laporan polis yang sepatutnya rahsia, tambah lagi orang yang buat laporan polis ni bukan calang-calang orang. Ini adalah seorang VIP ya. Kalau kita anggap saja iaitu Dato' Agus ni seorang profesor, seorang pendidik dan laporan polis itu boleh tersebar macam tu. Ini sepatutnya jadi rahsia tahu. Saya tetap menghormati walaupun apa yang terjadi yang kita tidak tahu ini. Kita kena menghormati uh, Datuk Agus ini tetap seorang pendidik dan dia tetap juga seorang profesional. Jo, so, kenapa kita ambil uh, jalan yang mana rahsia ini boleh bocor? Dan saya harap pihak polis ya yang menjalankan siasatan berkenaan dengan isu ini, laporan polis ini daripada balai polis dan tentu anggota polis yang ada di balai polis tu lah yang sebarkan kalau menurut saya. Macam mana dia boleh terlepas ke tangan Pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab Yang mana kita lihat hari ini Tersebar meluas Perkara ini kalau dah tersebar Kita delete pun satu Bersepah dah orang Pegang Dan akhirnya Menjadi bualan orang Dan menjadi uh, Orang punya propaganda Ini tidak baik Ini pada saya ya. Kita perlu hentikan Politik-politik jijik ini Saya juga berharap Perkara ini dapat diselesaikan Dengan cepat Kita nak tahu Siapa ada Mr. Hess ini Mr. Hayes ini pada saya ya betul-betul pengkhianat negara tahu, betul-betul menyusahkan orang. Jadi kita lihat tengok. Kalau betul Datuk Agus tak buat kerja ini, hanya uh, bersembang biasa. Macam mana? Perkara yang keduanya, Wahab ini. Wahab yang buat rakaman, sekarang ini Wahab kata macam ni, macam tu. Kita nak tahu. Kalau kita buat rakaman, impossible kalau Wahab to delete rakaman itu. Patutnya Wahab kena tunjukkan rakaman original itu. Ini penting Kalau betul terjadi Ya jawablah sendiri Biar uh, Dato' Agus Yang kena Tapi kalau tak betul Yang original jadi mana ada letak Takkan dia delete terus Takkan dia serah macam tu Hari ini Tidak ada Semua benda ada Jangan kata Kamu delete pun boleh ada Salinannya sebenarnya Jadi Perkara ini ya Dalam politik hari ini Apabila kita sebut saja Yang melibatkan moral ni orang ada keluarga, orang ada anak bini dan akhirnya kita bermain dengan sentimen ini. Orang yang gila dengan kuasa ni, orang seperti Mr Hess ini perlu diheret. Seolah-olah dunia ini tidak pandai habisnya, yang mana dia tidak pandai tua, tak pandai mati, tak ada anak, tak ada saudara mara, sehingga kan sanggup buat-buat kerja macam ni demi untuk kuasa, demi untuk wang ringgit menjatuhkan kawan sesama kawan. Yang dijatuhkan adalah orang Melayu, orang Islam yang membuat fitnah pun sama yang dok menyebarkan yang dok merata sekarang ni pun sama Tak malu ke macam mana orang di luar sana lihat kaum-kaum lain uh, melihat budaya yang diamalkan yang konon-kononnya macam mana nak jadi kerajaan Melayu Islam kalau yang penyebar-penyebarnya ni adalah orang yang gila orang yang rakus dengan jawatan dan akhirnya negara ini tidak akan maju kita akan mundur Mungkin kita akan pergi lagi terbalik ke belakang terlalu jauh. Disebabkan oleh kerja kita yang kalau kita lihat apa yang terjadi dalam pentadbiran yang ada hari ini. Akhirnya, Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri dengan hutang sampai 1.5 trilion. Bayangkan, kalau dulu tak difitnah Datuk Seri Anwar Ibrahim, hari ini Malaysia mungkin tak ada hutang yang begitu banyak hari ini. Disebabkan oleh kerakusan, mereka menidakkan, mereka memfitnah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan kita tengok, Dua lebih tahun kita ketinggalan. Yang rugi adalah kita rakyat. Jadi kita jangan mempercayai perkara-perkara yang belum lagi sahih. Kita lihat dulu keputusannya. Kita ini lebih suka kepada mereka yang menggunakan kuasa dia. Orang yang suka menipu dalam politik. Orang yang memfitnah orang. Banyak lagi. Yang benar-benar yang tak baik. Pemimpin-pemimpin yang tidak jujur. Yang kita nak percaya. Benar jujur hari-hari dikritik hari-hari difitnah yang akhirnya yang susah kita rayat sendiri. So itu daripada saya sekian saja terima kasih.